Hai, hari ini saya ada berita baik untuk anda. Anda pernah dengar tentang SGUP tak? SGUP ialah SG United Mid Career Pathways Program oleh Agensi Tenaga Kerja Singapura. SGUP ini amat berguna. Ia boleh membantu anda menukar kerjaya atau berpindah ke industri baru tanpa pengalaman dan kelayakan yang relevan. Anda juga boleh mendapat allowance latihan sehingga $3,800 sebulan. Best kan? Lungsuri mycareersfuture.gov.sg untuk buat permohonan bagi SGUP sekarang.